Pertama sekali, pemikiran logik ialah keupayaan untuk membuat kesimpulan yang rasional berdasarkan hujah yang sah dan fakta yang tepat. Dalam erti kata lain, kita berfikir secara waras dan adil sebelum membuat keputusan atau memberikan pandangan. Namun begitu dalam kehidupan seharian kita sering terdedah kepada falasi iaitu kesilapan dalam berfikir yang boleh membawa kepada salah faham atau keputusan yang tidak adil. Dalam era digital ini media sosial seperti Twitter telah menjadi platform utama untuk kita berkongsi berita dan pandangan secara terbuka tetapi dalam kebebasan ini wujud juga cabaran terutamanya apabila situasi yang menjadi tular di media sosial seperti isu-isu kemalangan jalan raya. Kita dapat lihat banyak komen dan andaian yang dibuat tanpa sebarang bukti atau fakta yang sahih. Contohnya, menyalahkan pemandu semata-mata walaupun siasatan yang dijalankan belum selesai. Ini adalah antara contoh falasi yang sering berlaku. Menerusi tugasan ini, kami akan menganalisis contoh-contoh falasi yang muncul dalam isu-isu kemalangan jalan raya. Tujuannya adalah untuk meningkatkan kesedaran tentang pentingnya hujah yang adil dan rasional supaya kita semua menjadi masyarakat yang lebih bertanggungjawab dalam memberikan pandangan. Objektif kami pada hari ini adalah untuk mengenal pasti dan menganalisis falsafah logik berkaitan dengan kemalangan. Yang kedua, meningkatkan keupayaan membuat hujah rasional dan juga beretika. Yang ketiga, mendedahkan pelajar kepada nilai murni, kejujuran dan tanggungjawab serta empati. Dan yang terakhir adalah untuk menggalakkan pemikiran falsafah dalam isu semasa. Falasi pertama yang sering berlaku di media sosial ialah falasi ad hominem. Falasi ini merujuk kepada situasi apabila seseorang menyerang peribadi individu lain bukannya memberi hujah terhadap isu sebenar yang sedang dibincangkan. Contoh yang jelas boleh dilihat dalam insiden kematian seekor anak gajah yang dilanggar lori di Jalan Raya Timur Barat, JRTB Krik Cili pada 11 Mei 2025. Selepas kejadian tersebut, muncul satu hantaran di media sosial X Hantaran ini merupakan contoh jelas falasi ad hominem kerana penulisnya tidak mengemukakan sebarang bukti atau hujah yang menjelaskan punca sebenar kemalangan sebaliknya terus menyerang watak dan niat pemandu lori secara emosional dan medulu. Menurut Tindall, falasi seperti ini mengalihkan perhatian daripada isu sebenar dan mengganggu perbincangan rasional. Ia mendedaskan proses membuat keputusan yang beretika kerana hujah digantikan dengan penghinaan. Dalam kes ini, kenyataan pemandu bahawa anak gajah muncul secara tiba-tiba dari kawasan hutan sebenarnya perlu diberi pertimbangan yang adil. Tetapi, apabila perbincangan dipenuhi dengan serangan peribadi, emosi mengatasi fakta. Lebih membimbangkan, komentar seperti ini boleh memburukkan keadaan, mencetuskan kebencian dan menjejaskan reputasi seseorang tanpa ruang kepada siasatan yang telus dan adil. Akhirnya, kita gagal melihat isu yang lebih besar iaitu konflik antara pembangunan jalan dan habitat haiwan liar di Malaysia. Tanpa hujah yang berasaskan fakta, penyelesaian sebenarnya susah capai. Dalam kejadian anak gajah yang dilanggar lori sekitar jam 2 pagi, pemandu menjelaskan bahawa haiwan itu muncul secara tiba-tiba dari kawasan hutan dalam keadaan gelap. Namun, ramai pembungumu media sosial terus menyerangnya dengan kata-kata kesat tanpa meneliti fakta. Ini adalah contoh falasi ad hominem, iaitu serangan terhadap individu dan bukannya isu sebenar. Lebih membimbangkan, serangan sebegini melanggar konsep prezum presumption of innocence iaitu setiap individu dianggap tidak bersalah sehingga dibuktikan sebaliknya Serangan emosi bukan sahaja tidak membantu, malah mengalih perhatian daripada isu sebenar seperti konflik antara pembangunan dan habitat haiwan liar. Penyelesaian yang lebih rasional ialah pembinaan lintasan gajah, pencahayaan mencukupi, pagar keselamatan dan papan tanda yang jelas. Dengan itu, kita dapat tangani masalah secara adil dan menyeluruh bukan dengan menyalahkan individu secara melulu. Terusnya, falasi kedua, post hoc ergo propter hoc. Falasi ini selalunya berlaku apabila seseorang menyimpulkan bahawa uh, sesuatu kejadian tu berlaku disebabkan kejadian yang sebelumnya berlaku tanpa ada hubungan ataupun sebab akibat yang sah. Uh, contoh dia macam posting Lokman Muidin ni, dia mengatakan bahawa pemandu lori yang terlibat kemalangan dan kematian 9 anggota FRU tu ada rekod jenayah dan dadah. Jadi dekat sini dia ber, dia mengaitkan bahawa uh, rekod Jenayah dan kisah dadah tu adalah sebagai punca kemalangan tu berlaku. Jadi kenyataan ini dibuat tanpa bukti, hanya berdasarkan latar belakang pemandu tersebut dan bukan fakta kejadian yang sebenar. Jadi sebenarnya realiti sebenarnya adalah uh, kemalangan tu berlaku akibat lori pasir itu hilang kawalan disebabkan oleh ster lori yang rosak seterusnya hujah balas terhadap falasi dua yang sering timbul berkaitan punca kemalangan jalan raya. Berdasarkan statistik daripada MIROS iaitu Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia, 80% kemalangan jalan raya berpunca daripada faktor manusia seperti kecuaian, keletihan dan pemanduan agresif. Sebaliknya, hanya 13% kemalangan disebabkan oleh keadaan jalan, manakala kerosakan kenderaan hanya menyumbang sekitar 7%. Oleh itu, adalah tidak wajar untuk menyalahkan sepenuhnya keadaan jalan atau kerosakan kenderaan dalam setiap kes kemalangan. Sebaliknya, penyelesaian yang lebih berkesan perlu ditumpukan kepada penyelenggaraan kenderaan secara berkala, latihan keselamatan pemandu dan pemantu, pemantauan tahap kesihatan serta keupayaan pemandu. Selain itu, literasi media masyarakat juga perlu dipertingkatkan agar kita tidak mudah percaya pada maklumat yang tidak sahih atau bersifat berat sebelah. Kesimpulannya, kita perlu tumpu kepada punca sebenar kemalangan bukan membuat kesimpulan tergesa-gesa yang berdasarkan falasi logik sahaja. Kesimpulannya, falasi logik dalam perbincangan awam menyebabkan masyarakat tersasar daripada memahami isu sebenar. Falasi ad hominem dan post hoc menjelaskan kualiti perbahasan, menimbulkan persepsi yang salah dan menghalang keadilan. Reaksi beremosi tanpa asas fakta boleh menjejaskan reputasi individu dan menyebabkan salah faham berpanjangan. Masyarakat perlu lebih berhati-hati dalam menilai dan menyebarkan maklumat, khususnya di platform digital. Dengan kesedaran terhadap falasi, wacana sosial dapat diperbaiki ke arah lebih objektif, etika dan membina.